Okey, macam ni, macam ni, macam ni. Lompat. Okey, dah masuk sini. Hai, assalamualaikum semua. Welcome back to my YouTube channel Game On. So, untuk video kali ni kita akan main Risky Rollers, yang mana kita takkan jadi dalam bentuk Roblox punya karakter, tapi kita jadi dalam bentuk roller macam dalam gambar tu. Oh, itu yang menariknya. Dan game ni dia berkonsepkan hobi. Berdasarkan daripada description game ni, dia bagi tahu ada 50 level yang kita nak kena lepas lah. Which aku tak tahulah sama ada aku boleh lepas ke tak ke semua level yang ada. Macam biasalah, aku kalau bab-bab hobi, memang aku... Okay, before kita start, macam biasa lah geng, make sure untuk korang tinggalkan like, share dan juga subscribe. Yang tak subscribe, make sure subscribe, sebab apa, setiap hari aku upload konten baru untuk korang semua. So stay tune, so let's go untuk main game ni. Jom. Okay geng, sekarang kita dah masuk dalam game ni, and kita dalam bentuk ni lah. Pelik-pelik je game ni. So dekat sini kita boleh rotate dengan kita punya roller. Kita bergerak kanan kiri, depan belakang, depan belakang. Dan kita boleh rotate. Nak menegak boleh, nak mendata pun boleh. Oh macam ni, satu ketiga. Yes, so macam tu. Okay, sentuh kotak P ni sebagai checkpoint. Alright, boleh. So kita lalu macam ni je. So far easy. Yang ini yang ini aku rasa just lompat. Alright, easy. Okay, ni macam mana ni? Kita bagi ruang untuk orang kat depan ni dulu. Okay, ni macam ni Okay. Alright. Dan lepas, easy. Easy kan, easy. Okay, yang ini aku rasa yang warna merah tu tak boleh sentuh. Sikit je lompat, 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 lompat dan kita complete. So basically aku sentuh je benda tu. Okay, maksudnya kita boleh spin benda ni. So faham. Okay, depan. Dan yes, kita complete geng. Kita complete. Okay, dah masuk ke level yang 6 dah. Level 6. Sekejap je. Okay, lompat macam biasa. Yang ni kena lepas ke sana. Ya Allah, macam mana ni? Ya Allah. Okay, lepas, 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 lepas. Okay, lepas, lepas, lepas. So sekarang. Okay, lepas. Wow. Woohoo. Weh, jaya. I'm the best. You serious? Gurau, gurau, gurau. Ini kena ada skill sikit. Ya Allah, takutnya aku. Okay. And yes, kita dah masuk level 9 geng. Level 9 geng. Yang ini memanjang, lompat. Okay, easy. Ini kasih macam ni pula, lompat. Easy. Dan kita masuk level 10 geng. Yang ini kasih memanjang, lompat depan sikit. Okay, kita lepas. Now kita dah masuk level 11 geng. Level 11. Okay, easy. So, jangan sentuh straight je. Okay, lalu macam biasa. Alright. And kita naik biru ni. Okay. Ya Allah, lengah tangan aku . Okay. Aku je. And now, nak lepas ke sana macam mana ni? Ya Allah, aku tersentuh warna merah tu. 6.5 hours later. Okey, akhirnya berjaya juga. Ya Allah, punyalah lama aku masa dekat situ. Hampir 15 minit, geng. Satu lagi. Yes. Okey, dia dah buat style Flappy Bird pula kat sini. Aku geram betul lagi game ni. Okey. Ya Allah, aku bersabar banyak dengan game ni. Serius. Just naik je. 1, 2, 3. Oh, okay. Nice. And yes, kita lepas. Finally. Okay, nice. Kita dah masuk sini. Ini macam mana pula ni? Ini aku rasa lompat je. Yes. Yang ini pula. Ini macam mana ni, geng? Okay, macam tu. Okay, kita lepas. 1, 2, 3. Okay, kita lepas. Yang ini... Okay, macam ni. Dan ke depan sikit. Macam ni. Yes, kita lepas. Okay, ni macam ni. Seterusnya macam ni.
Macam ni. Yeah. Okay. Yes. Ay, jatuh pula. Okay. Just nice. Okay, ni macam mana pula ni? Okay, nak ke sini je. Belakang sikit. Dan ini masuk sini. Sudah kelompat-kelompat. Okay. Yang ini kena straight maksudnya. Okay. Finally, jaya pun. Okay, yang ini dia kata apa ni? Yang warna hijau ni akan push kita lagi ke depan lah. Semasa lagi laju lah kan? Betul? Okay, betul. Lepas tu masuk sini, straight kan dan lompat. Yes, lepas. Naik. Dan lompat. Okay, ambil side sikit. 1, 2, 3. Okay, kita lepas. Sekarang dah level 25 geng. Maksudnya dah separuh level aku lepas geng. Okay, level tepi boleh. Tapi macam mana nak ke sana? Ya Allah. Ya Allah, tak masuk-masuk ni. Kenapa kamu ni? Aduh, susahnya nak kena fikirkan benda ni. Okay. Dan ni kita straightkan pula. Okay, lepas tu kita masuk sini. Ini masuk sini. Kita lepas dengan level 25. Sekarang masuk level 26 kan? Okay, dia macam ni kan? Okay. Dan kita tak lepas lagi, kena sentuh checkpoint dulu. Woppa! Okay, nice. Kita dah level 27. Ya Allah, macam mana nak lepas ni? Sabar je lah aku ni. Okay, 1, 2, 3. Lompatkan sikit. Dan ini pula lompat. 1, 2, 3. Opa. Okey, macam ni. Lompat. Okey, dah masuk sini. Okey geng, sampai di sini satu video untuk kali ni. Aku memang susah gila-gila. Yang mana tak try main, boleh try main. Nama dia Risky Rollers. Ha, korang boleh try main. Ada 50 level je. 50 level je. Ha, tapi kau nak lepas 50 level tu pun. Ya Allah, sabar je lah. So, korang yang tak try main, boleh try main sekarang. Risky Rollers. So, kita jumpa pada video akan datang. Assalamualaikum, game on.